Kejayaan Kerajaan Perikatan Nasional PN mewujudkan kerajaan campuran dan menolak pendekatan ekstrim menyebabkan ada pihak berasa tercabar. Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang berkata, ia lebih-lebih lagi apabila kerajaan PN menunjukkan perubahan positif dalam pentadbiran berbanding kerajaan terdahulu. Dalam kenyataan di Facebook, Datuk Seri Abdul Hadi berkata, faktor itu menyebabkan wujudnya gerakan untuk menjatuhkan kerajaan PN. Sehubungan itu, rakyat dan pemimpin dinasihat sedar dan tidak ditipu lagi dengan anasir perosak terbabit. Beliau turut mengingatkan rakyat supaya bersiap sedia menghadapi sebarang kemungkinan ancaman anasir luar yang cuba memecah belakan perpaduan dalam kalangan rakyat.